Hai korang, apa khabar hari ni? Hari ni aku nak share dengan korang macam mana nak buat smoothie. Hari ni kita buat strawberry smoothie. Okay, apa barang yang korang perlu? Gula, strawberry, susu cair, ais batu, yogurt. Yogurt korang boleh beli plain, tapi sebabkan nak buat strawberry, aku cari yang strawberry. Kalau orang nak buat satu cawan ais batu, perlukan satu cawan. Okey, masukkan. Okey, strawberry. Okey, 4 biji besar-besar. Okey, masukkan. Gula 1 sudu. Okey, strawberry yogurt 1/3 cup masukkan. Okey. Dan madu. Korang boleh masukkan madu. Okey, masa untuk blender. Okey, sudah. Potong. So, masa untuk kita taste. Kalau korang nak manis, korang boleh maniskan sikit. Kalau korang kurang manis, so akan rasa strawberry kuat-kuat. Selamat mencuba.